terdedah kepada persekitaran di luar boleh menyebabkan kulit menerima segala kotoran dan pencemaran. Ini akan menyebabkan kulit tidak bersih dan alami pelbagai jenis masalah kulit. Mencuci muka sahaja tidak cukup untuk membersih muka secara mendalam. Dengan menggunakan scrub, kulit akan lebih sempurna, bersih, cerah dan sihat. Produk pertama ialah Niva Men Deep Anti Blackhead Scrub 75g, scrub terbaik untuk membersih dan menghapus blackhead. Scrub ini dapat melakukan proses pembersihan liang pori secara mendalam yang dirumus khas dengan karbon hitam untuk membersih secara menyeluruh, mengurangkan bintik hitam dan kotoran pada kulit wajah. Kulit wajah anda akan menjadi lebih bersih dan sihat serta segar dan tidak berminyak, sesuai digunakan bagi mereka yang mempunyai masalah kulit berminyak dan mempunyai blackhead. Dengan harga mampu milik, ianya juga sesuai untuk kulit remaja. Tempat kedua ialah Budlab Dirty Deeds Facial Scrub 100ml, scrub muka terbaik dari drugstore dan berkualiti tinggi. Scrub yang memberi tenaga ini diperbuat daripada Dragon Blood dan Blue Stone yang memberi tenaga, membantu pemulihan kulit, membersih kotoran dan blackhead untuk meninggalkan wajah anda segar dan revitalisasi. Ianya memberi sensasi penyejukkan pada kulit, membersih kulit secara efektif dan mendalam agar kulit bersih sempurna, kulit anda akan tampil glowing. Produk ketiga yang ingin kami perkenalkan ialah Garnier Men Turbo Light Blackhead IC Scrub 100ml, scrub terbaik untuk kulit kombinasi, membersih secara mendalam, diperkaya dengan ekstrak lemon, ia membantu mengeluarkan sel-sel gelap. Scrub ini mempunyai formula kuat yang mengandungi tanah liat mineral dan manik-manik microalkaloid yang berfungsi untuk mengeluarkan minyak berlebihan dan jelas mengurangkan bintik hitam untuk hasil pencerah sempurna dan sejuk, sesuai digunakan bagi mereka yang mempunyai kulit normal dan berminyak. Produk keempat Lemongrass ingin perkenalkan kepada anda ialah L'Oreal Men Expert White Active All Control Brightening Charcoal Scrub 100ml, scrub untuk kulit berminyak, kurangkan sebum dan kulit berkilau, diformulasi kuasa magnetik arang dengan 2000 manik yang berfungsi untuk membersih, membuka liang pori satu demi satu dan mengeluarkan sel-sel mati dan kotoran secara mendalam, ketidaksempurnaan dan bintik hitam pada kulit akan kelihatan berkurang, malah ianya mampu mengawal sebum berlebihan di muka, kulit lebih licin dan sihat, sesuai digunakan untuk mereka yang mempunyai kulit berminyak. Produk kelima ialah Niva Smooth Rice Face Scrub 75ml, scrub muka dengan bahan semula jadi beras, dirumus khas dengan padi dan blueberries yang ditanam organik untuk menaikkan semula seri pada kulit wajah anda, tidak mengandungi sebarang zarah mikroplastik dan 100% semula jadi exfoliants yang membantu membersih kulit dan mencerahkan tanpa ada sebarang iritasi, sesuai digunakan bagi semua jenis kulit kerana ia merupakan scrub yang organik. Produk seterusnya dalam senarai ialah Garden of Eden Gentle Exfoliating Facial Scrub 75ml, khas untuk kulit sensitif, lembut pada kulit, tiada iritasi. Scrub ini membantu mencerahkan kulit anda dengan berkesan sambil menghapus sel-sel kulit mati agar dapat mendedahkan toner kulit semula jadi wajah anda. Penggunaan kerap facial scrub ini, penuh dengan botani berkhasiat, akan mencerahkan toner kulit anda dan memperbaiki kulit yang berjerawat dengan mengurangkan liang tersumbat, bebas dari microbeads, paraben dan aroma buatan, sesuai untuk yang alami kulit sensitif dan bermasalah. Tempat Sabtu ialah STIVES Blackhead Clearing Green Tea Scrub, scrub muka dengan ekstrak daun teh hijau, dengan mengandungi 1% asid salicylic yang membantu membersih bintik hitam, kotoran dan minyak dari liang pori serta bantu membersih bintik hitam yang jelas. Produk ini berfungsi untuk serta-merta mendedahkan toner semula jadi kulit, dibuat dengan exfoliant yang 100% alami dan natural serta bebas daripada hypoallergenic dan paraben, diuji secara klinikal oleh ahli dermatologi, ianya sesuai untuk semua jenis kulit. Produk tempat ke-8 yang Lemongrass ingin perkenalkan ialah Nano White Man Brightening Daily Exfoliating Scrub 100ml, scrub terbaik untuk kulit satu toner lebih cerah. Produk ini berfungsi untuk membersih kulit secara perlahan-lahan agar ianya menjadi bersih dan segar, diperkaya dengan bahan aktif Nano White untuk mencerah dan memperbaiki toner kulit. Scrub ini juga dapat mengurangkan sel-sel kulit mati dan blackhead, sesuai bagi mereka yang inginkan toner kulit sekata dan pembersihan kulit secara efektif.
Produk seterusnya dalam senarai ialah Ginvera Marvel White Zero Blackheads Marvel Gel Scrub buat kulit kusam untuk menghapuskan jeragat. Produk ini membantu dengan lembut dan berkesan menghapuskan blackhead tanpa rasa sakit. Diperkaya dengan ekstrak shiso Jepun, ia membantu mencegah pembentukan bintik hitam. Ianya juga membantu memudar pigmentasi, bintik-bintik dan parut jerawat sambil menghapus sel kulit mati untuk mendedahkan kulit yang lebih halus. Scrub ini juga berfungsi untuk mencerahkan kulit agar tidak lagi tampil keletih dan kusam. Produk ke-10 dalam senarai ialah Himalaya Herbals Purifying Neem Scrub. Scrub untuk kulit berjerawat, kawal minyak berlebihan. Scrub ini berfungsi menghilangkan kekotoran dan sel kulit mati sambil membersih minyak yang berlebihan dari permukaan kulit yang merupakan punca jerawat. Digabung dengan kebaikan daun neem yang membersih bintik hitam dan jerawat, manakala ekstrak buah apricot mampu untuk mengekalkan penghidratan pada kulit. Bahan semula jadi produk ini membersih, menyubur dan melembapkan kulit untuk menjadikannya lembut, segar serta berseri. Produk seterusnya dalam senarai ialah Palmer's Coconut Sugar Face Scrub. Scrub muka dengan gula untuk melembapkan kulit. Produk ini mengandungi minyak kelapa, minyak tahish monoi dan juga kandungan kelopak bunga tiara. Dengan menggunakan bahan-bahan semula jadi mentah memberi tekstur kulit hidrasi agar kulit wajah anda tampil lebih baik, sesuai digunakan bagi mereka yang mempunyai kulit sensitif dan kering untuk kekalkan lembapan dan tidak mengalami iritasi. Produk seterusnya Lemongrass ingin perkenalkan kepada anda ialah Sukin Organic Main Facial Scrub 125ml. Scrub muka terbaik untuk kulit kering, kekalkan lembapan. Produk ini membantu menghilangkan sel-sel kulit mati, berminyak dan kotor dari tekstur semula jadi bambu powder dan walnut shells. Kandungan minyak wijen dan jojoba berfungsi untuk melembap dan melembutkan kulit sambil menyegarkannya. Gabungan di antara cinnamon dan citrus memberi kesan glowing pada kulit. Adakah anda fikir senarai ini masuk akal? Tinggalkan komen untuk kami. Pautan produk boleh dilihat dalam penerangan video. Jangan lupa untuk suka dan melanggan saluran untuk mendapatkan ulasan terkini.